Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Perdana Menteri Malaysia, Ismail Sabri Yaakob, menerusi laman FB rasmi beliau. Dalam ucapan saya di Parlimen hari ini, kerajaan akan meneruskan dasar strategi untuk meningkatkan pendapatan dan kuasa beli terutamanya isi rumah miskin dalam golongan B40. Bagi pelan jangka sederhana dan jangka panjang, Kerajaan akan menyediakan program peningkatan pendapatan serta peningkatan keupayaan menambah baik akses kepada keperluan asas termasuk pendidikan, kesehatan dan perumahan. Selain itu, kerajaan juga akan menyediakan program menggalakkan keusahawanan dan akses kepada pembiayaan keuangan serta meningkatkan perlindungan sosial. Hal ini berikutan langkah kerajaan untuk mengurangkan tekanan terhadap individu dan isi rumah yang terkesan akibat pandemik COVID-19, selain daripada 8 package rangsangan ekonomi yang telah disediakan kerajaan. Saya yakin dan percaya dasar strategi yang dirangka oleh kerajaan mampu memberi impak positif dalam meningkatkan pendapatan rakyat. Kerajaan teruskan dasar strategi untuk tingkatkan pendapatan dan kuasa beli isi rumah B40. Terkini daripada yang amat berbahagia Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia.